Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kita berada pada 2 Ramadan, petang 2 Ramadan bukan malam petang Saya pagar recording. <laughs> Baik. Uh, kita akan sambung episod seterusnya uh, siri Khalifah Ar-Rasyid ini bagi tuan-tuan yang baru uh, kita hari ini masuk pada episod yang kedua. Tuan-tuan boleh uh, kaji balik, tuan-tuan boleh tengok balik episod kita yang pertama. Yang masih tersia dekat channel saya @imnurijal insya-Allah. Dan episode episod ini, siri ini di Khulafa Ar-Rasyidin akan diteruskan sepanjang Ramadan insya-Allah. Baik. Tuan-tuan, maka saya sambung. episod uh, episode yang kedua. Kemarin kita dah cerita bagaimana uh, Sayyidina Abu Bakar mengutuskan tentera para sahabat untuk menggempur Al-Aswad Al-Ansi dan kita nak tahu pasal apa sampai tahap kena gempur. Saya dah beritahu kemarin ada dua riwayat. Satu mengatakan sebenarnya uh, tentera yang diutuskan itu telah bermula pada zaman Nabi lagi. Nabi yang hantar. Ha, pendapat kedua mengatakan Saidina Abu Bakar yang hantar. Tetapi pendapat yang lebih masyhur dan adil adalah Nabi dah hantar dah. Kemudian dia terhenti saat, sebab kesedihan terhadap kehilangan Rasulullah SAW. alaihi wasallam, maka Saidina Abu Bakar meneruskan misi tersebut. Itu lebih adil. Ha, itu lebih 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 salim, lebih selamat daripada tersebut. Baik. Jadi <tuh> kita nak cerita hari ini apa yang diperbuat oleh oleh uh, Al Aswad Al Ansi ni di Yaman apa sebenarnya yang dia buat ni yang sampai tahap dia kena hantar sahabat untuk tentera untuk pelawan dengan dia ni apakah kekejaman yang dia buat di Yaman baik Nama sebenarnya adalah Ablah bin Ka'ab bin Raus. Okey, ha. Ber, yang berasal dari satu negeri yang bernama Al-Kahfun al qubban Okey, ha. baik. Maka apa yang dia buat? Selepas dia tahu Nabi dah wafat, maka dia mengumpulkan kekuatan geng-geng ah -geng, -geng uh, orang -orang apa uh, daulah terpendam ni, uh, hantar surat kepada para sahabat Nabi yang berada di Yaman, Muaz dan sebagainya, dia hantar surat. Apa surat dia? Surat daripada Al-Aswad ni tulis kat sini kata apa? Wahai orang-orang yang telah menjajah tanah kami okay. Kembalikanlah kepada kami Apa yang telah kamu ambil dari negeri kami Dan kembalikan Apa yang telah kalian kumpulkan Kerana kami lebih berhak Dia ha, pun anggap macam Islam menjajah mereka Padahal tidak begitu Islam datang bukan menjajah Islam datang memimpin ha, Tapi dia pun anggap macam penjajah Maka dia pun anggap perjuangan mereka ini Perjuangan untuk melawan penjajah Maka dia pun hantar surat kepada para sahabat Nabi Okey hmm. Kemudian dia tak cukup dengan tak surat, dikumpulkan tentera, dia telah uh, dia telah berangkat menuju Najran satu uh, salah satu tempat dan menyerang Najran dan menakluknya. Okey, maknanya kekuatan dia besar. Okey. Kemudian dia menuju Sana'a. Ya, Sana'a saya cerita tadi. Sana'a ada siapa? Ada Bazan kan? Bazan yang beriman tu kan? Okey. Zaman ni Bazan dah tak ada dah. Bazan mati dah. Yang ada mewakili Bazan masa ni mengganti Bazan masa ni Syahru, Asyah, as as Anak Bazan. Anak Bazan yang duduk di Yaman masa ni, yang duduk di Sana'a masa ni, yang jadi pengaswa, penguasa di, penguasa di Sana'a. Maka Islam lah dia sebab pak dia Islam. Maka bagi mereka, uh, Syahru ataupun anak Bazan ini, kena pengkianat Yaman. Maka mereka pisah Syahru. Okay? Ha, baik. Ha, betul tak? Ha, kemudian dia menuju ke Sana'a, okay? maka Syahru bin Bazan pun menghadapinya. Lalu kedua kedua lalu keduanya bertempur dan Al Aswad berjaya membunuhnya. Bermaksud Al Aswad ni pun bukan calang budak lah, dia kuat juga. Dia kuat. Dia bunuh Syahrul anak Mazan ini. Okey. Ha, masa tu Syahrul ni penguasa Sana'a mengganti ke tempat ayah dia. Baik. Ha, kalau tuan-tuan rasa eh betul ke? Tunda ha, tuan-tuan tengok channel uh, episod 1 kemarin saya dah cerita dah siapa Mazan itu. Baik. Maka dia pun uh, menguasai Sana'a. Okey. Hmm. Maka di sana, di sana ada Muaz bin Jabal dan Muaz bin Jabal pun tak ada cara lain. Mereka dia terpaksa berundur sebab uh, pengaruh Al-Aswad, Al-Ansi ini begitu besar. Sebab dia bawa mesej nasionalism, nasionalis, perjuangan untuk negara Yaman. Maka menyebabkan uh, Muaz ketika, ketika itu kelihan, ke, kehilangan pengaruh, dia terpaksa berundur sebentar tapi bukan lari balik Melina. Uh, pergi ke tempat sahabat yang lain, di negeri yang lain di Yaman untuk berbincang apa kita nak buat ni. Okay. Ha, nah, di sanalah yang Nabi kata, yang dikatakan Sedana Abu Bakar meneruskan tentera untuk membantu para sahabat itu sebab itulah sebab risau keselamatan para sahabat di Yaman maka Abu Bakar meneruskan ekspedisi itu untuk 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 membantu para sahabat dan membunuh Al Aswad Al Ansi ini ha. kerana kebobrokan ataupun ke, kejaman Al Aswad Al Ansi begitu besar masa ni tuan-tuan Yaman mostly Islam mostly Islam saya dah cerita dalam tajuk terlepas tentang kisah uh, Muas bin Jabal mengatakan Muas itu umat kerana Islamnya Yaman di bawah Muas. Betul. Ramai dah Islam tetapi pengaruh Aswad ini menyebabkan ramai yang murtad dan ramai juga yang terpaksa menyembunyikan keislaman mereka, terpaksa bertaqiyyah uh, menzahirkan kekufuran sedangkan dalam hati beriman. Ada dah sebab kekejaman Aswad ini. Apa dia buat? Baik kita baca. Okay, selanjutnya Yaman secara keseluruhan dikuasai oleh Al Aswad. Okay, lalu kejahatannya menyebarkan ke seluruh pelosok Yaman. Okay. Ha. antara komandernya adalah Qais bin bin Abdul Yaghus Al-Muradi Muawiyah bin Qais Yazid bin Mukarram Husain bin, uh, bin Al-Harisi dan Yazid bin Al-Afkal Al-Azdi okey baik ni sebut nama-nama penguasa lah sebab tu saya rujuk kitab senang sebab kita nak, nak sebut nama-nama penguasa dia tu saya tak boleh hafal banyak sangat nama kan? okey kekuasaannya terus meningkat dan semakin sulit ditaklukkan makin lama makin kuat dia Okay. Banyak warga Yaman kembali murtad. Sementara kaum Muslim di sana terpaksa bergaul dengan sikap taqiyah. Tengok saya kata tadi. Terpaksa bergaul dengan sifat terpaksa berpura-pura. Berpura-pura mengaku kafir. Menyembunyikan Islam di dalam. Sebab kalau habak kata Islam, dia bukan bunuh. Okay. Kemudian, Hmm. Um, urusan militer militer ketenteraan diserahkan kepada Qais bin Abdul Yaghus sedangkan urusan anak-anak Parsi di Yaman diserahkan kepada Fairus Ad-Dailami ini uh, penting nama ni. Virus Adailami. Ad Virus Adailami. Ad ingat nama ni lah. Cepat nak catat? Virus Adailami Ad adalah seorang beriman. Dia orang Parsi yang duduk di Yaman. Dia anak sedara Bazan. Kalau tentuan ada buku nota boleh buat catat. Bazan tadi tu. Dia ada anak nama Shahru Shahru, Okay. Kemudian dia ada anak sedara nama Virus Adailami. Ad Virus ni masa pemberontakan Aswad dan Aswad bila jadi kuat sangat virus ini taqiyah. dia menyamak. Dia terpaksa menyamak kata dia ikut Aswad padahal adalah hati dia Islam virus ada dalam ni jadi al Aswad percaya dekat dia Aswad percaya dekat dia maka dia dilantik untuk menguruskan orang-orang Parsi di Yaman ni siapa yang Islam bunuh yang kafir saja ikut yang kafir saja sama dia bunuh orang tu dia rompak sana dia rogol sini dia bakar sana dia bunuh sini ini Aswad buat. Firuz terselamat sebab dia taqiyah. Dia menyamak. Dia dia memasukkan uh, kekafiran dia. Baik. Tapi <laughs> Aswad ni orang ajak tak orang ajak Selepas dia bunuh Asyahru ni. Tadi ingat nak Syahru. Ha, sebab tu saya kata siapa yang ada buku nota cantik sebab dia takkan keliru dengan nama ni. Selepas dia bunuh Asyahru ni, Asyahru ni ada bini. Ha, bini dia ni tak silap saya nama dia tak sebut kat sini tapi bini Syahru ni nama Azaz, Al-Azaz, Azaz. Azaz ni satu orang perempuan yang cukup lawa. Cukup lawa. Uh, maka bini Syahrul. Bila Aswad dah bunuh Syahrul. Dia pergi kahwin dengan bini Syahrul ni. Arwah Syahrul ni. Dia pergi kahwin. Maka Azaz. Azaz jadi bini Aswad secara terpaksa. Azaz perempuan yang paling lawa. Maka tuan-tuan. Ingatlah. Saya nak kena beritahu tuan-tuan faham. Syahrul anak bazan. Fairuz Dailami anak saudara bazan. Bermaksud Fairuz dengan Syahrul sepupu. Okay. Sekarang Syahrul dah mati di Bunuh Aswad. Azaz bini Syahrul secara tak langsung Azaz adalah siapa? Sepupu. Sepupu Fairuz kan? Sebab kahwin dengan sepupu dia kan? Okey baik. Maka Fairuz jadi pegawai kepada Aswad. Tetapi dia Islam. Dia menyamak ya. Okey baik. Apa nak jadi setelah tu? Selepas tu? Haa. Tentang clear dekat tu, baru kita sambung. Baik. Hmm. Okay, saya, suatu, saya nak contoh. Saya nak bagi timeline dia nampak clear. Nak, nak beritahu macam mana uh, virus ni orang penting ni buat terhadap aswat. Okay, dia buat terhadap aswat. Sebab Al-Azaz ni dia kahwin dengan aswat tanpa rela. Uh, virus ni pula menyamak jadi pengikut aswat dan aswat percaya dia. Maka uh, apa yang virus ini buat terhadap aswat? Apa pakatannya dengan azas? Baik. Kais berkata, dirakamkan di dalam tarikh atau bari. Uh, aku masuk ke rumah isteri Aswad iaitu Azaz dan aku katakan kepadanya wahai anak pamanku siapa aku ni Virus Adailami Saadud kata, dia pun bila dia jadi pegawai Aswad, dia ada kebebasan sikit lah untuk pergi sana, pergi sini kan. Maka satu ketika dia dapat peluang untuk masuk istana, jumpa dengan sepupu dia, Azaz ni. Maka dia kata kepada sepupu dia, wahai anak, wahai sepupuku. Engkau telah mengetahui keadaan kejahatan lelaki ini suami hang ni, Aswad ni. Dan terhadap kaummu dan kaumku lah, orang-orang Yamah ni. Okay? Dan jangan lupa, wahai Azaz, uh, Aswad inilah yang bunuh suami hang. Okay. Dia lah yang bunuh suami kamu. Okay. Dan telah membantai banyak daripada kaum kamu. Okay. Ha, serta melecehkan kaum wanita. Misalnya dia tadi merogol dan sebagainya. Maka tak maukah kau hang balas dendam dekat dia. Ha, nampak? Fairus dah mulakan perancangan dia dulu dah. Fairus memulakan perancangan dia. Maka tuan-tuan, masa ni Fairus ada kekuatan sebab apa? Sebab geng-geng Islam dah main. Tapi tak ramai. Tapi duduk main dah. Okey, maka dia sedikit ada kekuatan. Sebab kalau jadi apa-apa kat dia, Islam duk backup di belakang ni, dengan Madinah ni. Okey, baik. Maka Fairuz kata kepada Azaz, tak mau kau tutup bela. Maka Azaz kata, apa yang aku boleh buat? Maka Azaz kata, e kita usah dia daripada Yaman. Kita buat sampai dia terusah daripada Yaman. Maka e Azaz kata kepada sepupu dia, Fairuz ni, nak usah macam mana? Pengaruh dia begitu besar. Tak mampu kita buat apa? Lalu ni macam ni lah Azah kata Kita bunuh dia terus Haa Mak Azah perempuan ni berani dia Lalu dia macam ni lah Kita bunuh dia terus Maka Kata Fairuz Okay Good idea Kalau macam tu kita bunuh terus lah senang Nak usir buat apa kan Kita bunuh terus Maka Bila bila Fairuz kata kita bunuh dia Azaz terus bersyukur Dia kata Ya Allah Allah Ta'ala tidak pernah menciptakan seseorang pun yang paling aku benci selain dia. Maknanya, bertapa Azaz ini benci ke Aswad. Tak tahulah kenapa dia benci sangat. Satu, dia bunuh suami dia lah. Yang kedua, apa yang dia buat kita tak tahu. Tapi sampai ta Azaz ini begitu benci kepada dia. Okay. Kata Azaz ini, dia tidak pernah menunaikan kewajipannya terhadap Allah. Dan tidak pernah menahan dirinya daripada hal-hal diharamkan terhadapku. Oh, ha, tak tahulah apa yang dia buat. Okay. Ha, kalau kamu semua telah ready, dia kata kat sepupu dah Fairuz, bagitahu kat aku, aku akan atur macam mana kita nak bunuh Aswad ni. Baik. Maka, dia pun telah plan. Okay. Baik. Maka, dia pun plan. Saya so, cuba nak baca ni, nak bagi timeline dia cantik sebab bidayah ni hayah ni dia compilation of hadis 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 dan riwayat so saya nak bagi nampak timeline tu cantik okey ha hmm. kemudian aswad pun duduk okey hmm. apa sorry bukan aswad uh, Faris pun duduk bincang okey duduk bincang dengan kawan-kawan dia apa kita nak buat okey apa kita nak buat semua semua, semua ni kan? Tiba-tiba tuan-tuan. Okey. Okay? Yeah. Tiba-tiba masa duk bincang ni, Aswad panggil, Aswad yang jahat tu. Aswad tu pi panggil virus menghadap dia. Okey. Ha. Yeah. Lalu Aswad berkata kepadanya, yeah. Okay. Ampak ada plan apa-apa ke? Ha, nampak? Aswad mula menghidu. Maka, Fairuz kata, Fairuz dengan Qais dua orang ni kata, tak ada apa tuanku, tak ada apa. Macam tu lah, saya memang macam tu lah. Ya. Maka Aswad warning dia. Pa. Aswad kata, hampa jangan lah. Ha? Kalau hampa ada plan apa-apa belakang aku, mati. Ha, Aswad warning. Okay. Maka kata Fairuz dengan kais eh mana ada tuanku, kami ni pengikut setia tuanku. Ni apa, tak tiyah lah kan. Maka Aswad rasa tak sedap hati macam ni. Aswad mula dah rasa macam something lah. Okay. Lepas tu dia nak gempak. Ha, ini satu perangai. Dia nak gempak ha, uh, virus ni. Pasal dia mula rasa macam curiga dengan virus. Dengan kais ni. Maka dia pun uh, ambil unta dalam darah ni cerita. Tapi saya, saya cerita tu ya tuan-tuan. Uh, Aswad ni um, suruh pegawai dia ambil unta buang 20 ekor. Bagi beratok satu lain dia dia ambil lidi dia ambil, dia ambil, uh, dia ambil uh, satu batang kayu dia buat garisan buat garisan unta ni satu line, tak boleh lepas garisan ni lepas tu dia dia buat satu line yang yang, yang lain dia hadapan unta tu maksudnya dua line satu line kat sini unta duduk sini dia buat satu lagi line kat sini garis tak tanah dia duduk di, dia pula duduk di sini dia buat keluar pedang dia dia semelih unta tersebut bukan semelih dia pancung dia pancung unta tu satu-satu tung -satu. tung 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 20 ekor unta Pancung, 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 pancung. Tanpa unta tu sempat lari pada garisan. Tak sempat, tanpa sempat unta tu lari, lari ke depan. Ataupun ke belakang. Dan dia tu pula tak tak pergi ke depan pun. Tak melebihi garisan itu. Nak bagi tahu apa betapa tangkasnya aswat ini. Dan nak gempak virus dengan kais. Ini akan jadi kalau hampa kianati aku. Macam tu. Kau dia semula. Satu, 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 satu. Okay. Hmm. Maka bila macam tu, virus mula rasa macam takut. Maka Farus beritahu dekat Aswad, tuanku jangan macam ni tuanku. Kami tak pernah lawan tuanku pun. Kami yang angkat tuanku, kami sayang tuanku macam tu lah. Kipas lah orang kata kan. Maka Aswad pun tenang. Maka Aswad kata, lawan ni macam ni lah. Ha nampak ada untar tu semua tu yang aku dah pancung tadi tu. Ha hampir lapar. Daging dia hang kerat, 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 kerat. Kerat KL apa? Potong. Pergi bagi kat orang. Ha oh, nampak? Nampak? Ini politik. Maka Farus pun pergi buat. Bibi bagi Satu, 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 satu Kat rumah orang Okey Rumah pengikut dia lah Okey ha, Baik Maka Tapi Aswad dia masih rasa macam Hai, Aku tak puas hati kat budak virus ni Aku rasa ada something Pasal apa dia pergi rumah bini aku tadi Macam tu lah lebih kurang Maka Geng-geng Yang setia dengan Aswad ni Mula majek. jack ha, Ni geng-geng Apa sesuatu-sesuatu sesuatu politik ni Alhamdulillah Pergi jumpa dengan Aswad Beritahu Bos Bos percaya orang dengan Fairuz ni, saya tak pernah sedar hati ya. Eh. Dia sepupu Syahrul tu. Dia nak makan bazan. Takkan dia tak mau tutup bela bos bunuh Syahrul sepupu dia tu. Bos percaya orang dengan dia. Macam itulah duk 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 jolok ni kan, duk hasut. Maka Aswat kata macam ni. Aswat kata aku pun tak percaya. Sebenarnya saja tu aku nak bagi dia buat ajar. Esok aku bunuh dia. Esok aku nak bunuh dia. Aswat kata macam tu. Aswat kata esok aku nak bunuh dia. Bila Aswad kata macam tu, kebetulan masa tu virus dah balik. Ha, maksudnya cerita ni panjang lah. Bermaksud petang tu atau sebagainya, petang tu lah kot. Okay. Virus dah balik dah daripada bahagi semua lagi tu. Dia balik, dia duduk belakang Aswad. Betul-betul belakang Aswad. Bila Aswad kata esok eh, kau nak bunuh dia, virus dengar. virus <laughs> dengar yang Aswad kata nak bunuh dia tu. Maka tu eh, virus tengok. Tunggu. Aswad cuak. Aswad kali. Hei. Hamai pasal apa? Oh, Aswad takut dah. Alamak, dia dengar ke tadi ni? Fairuz dengar maknanya. Tapi dia saja buat-buat tak dengar. Dia eh, tak tunggu dah dah. Saja saya main nak bagi tahu saya dah bagi dah daging tu habis dah. Ha, Fairuz berlakon dia. Maka kata Aswad, dah. bagi. Abih dah tunggu daging saya, bagi bagi dah kat rumah orang." Maka kata Aswad, "Okey, tak apa pi balik." Ha, macam tu. Padahal Fairuz dah dengar dah. Dia nak bunuh aku ni. Sebelum dia bunuh aku nanti kisah. Malam tu juga Fairuz buat kerja. Apa Fairuz buat? Baik. Diceritakan dalam video ni, ini malam tersebut telah berlaku kesepakatan antara Al-Aswad dengan Azaz isteri Aswad, bekas isteri Syahrul. Okey. Hmm. Maka ketika mana uh, Aswad masuk tidur dan dah dah lena dah, maka Azaz buat isyarat. Ya. Hmm. Dalam ni bagi tahu dia nyalakan pelita bagi nampak cahaya, so bagi signal kat virus. boleh masuk sebab Aswad ni dah tidur dah. Azaz ni bagi tahu. Okey. Maka hmm uh, Farus pun masuk. Tapi dalam ni dia cerita panjang lagi lah. Dalam ni dia cerita uh, Farus masuk bincang waktu petang nak maghrib tu. Lepas tu kantui. Kantui dengan kantui dengan Aswad. Aswad kata, hai Farus, hang tak balik lagi. Hang buat apa ni? Hang buat apa dengan bini aku ni? Maka kata Azaz, tuanku abang. Ni sepupu saya abang. oi sepupu cek. Sepupu saya ni tak apa nak bincang. Maka Aswad tampak kepala dia. pergi balik. Ha, macam tu lah. Ha, itu ringkasan lah. Tapi uh, Fairuz pergi mesyuarat dulu dengan Azaz. Ha. Peristiwa, peristiwa ni nak berlaku malam tu. Okay, kembali kepada malam tu pula. Maka malam tu, Azaz bagi signal dekat Fairuz beritahu, Okay, dah boleh masuk dah. asal ni dah lena dah. Okay. Maka Fairuz pun masuk. Okay. Maka pada malam harinya, mereka masuk ke rumah itu. Okay, mendapati ada lampu. Saya cakap tadi kan, ada dia bagi signal lampu. Okay, maka Farus ada alami masuk sementara Aswad sedang tidur di atas katilnya yang dibuat daripada sutra. Okay. Ha. Kepalanya tertekuk di ketubuhnya dalam keadaan mabuk sambil berdengkur. Dia mabuk, dia lena lah. Okay. Maka Azaz bini ni duduk tepi. Dia dah kati. Dia dah mati. Dia dah lena mati ni. Dia lena. Maka Fairus masuk sangat-sangat waktu malam. Maka Fairus Uh, jalan masuk, masuk, masuk sampai dekat dengan katil tuan-tuan. Elok dekat dengan katil ya. Tiba-tiba maksudnya masa ni virus dengan uh, asuat yang duk tidur tu jarak dia macam se sejengkat bukan sejengkat, sedepa ya. Dekat dah. Elok virus buka pedang ya. Tiba-tiba tuan-tuan -tiba, kita sambung esok. Ha dah saja Saya saja. Saya <laughs> saja. Ha. Baik saya nak habiskan ni ya. Tiba-tiba tiba-tiba uh, ni bercakap. Tapi Imam Ibn Qasir sebut dalam ni bukan aswat cakap. Setan dia bermaksud aswat ini dia ada belah setan. Dia ada belah jin. Sebab tu dia kuat. Dia ada belah jin. Dalam riwayat lain sebut aswat ini Tok Bomo. Ha? ha? baik tak apalah. Maka tiba-tiba bercakap. So, keluar suara daripada mulut aswat ini. Okay? Hmm. Aswat ni kata apa? Ada apa antara aku dengan kau wahai virus? Ha. Padahal bukan aswat cakap. Imam bin Qasir kata bukan Aswad cakap, setan dia, jin dia yang cakap. Dia dah, dah lena lah. Terkejut Farus. Dia terkejut Farus. Tentang bila terkejut kalau kita pun terkejut lagu tu, tak cakap banyak orang Cekek tu kuih. Daripada nak keluar pedang, dia pergi cekek. Dia pergi cekek. Oh, saya buat gaya. Dia pergi cekek tu kuih. Uh, Aswad ni. ni. Okey. Dia cekek, cekek, cekek. Dia ambil selimut yang sutra tu itu. Dia gulung badan. Dia pukul-pukul kepala ni. Takutnya pasal. Sampai dah dia rasa macam tak boleh bernafas dah. Okey. Okey. Paulus menarik kepalanya dan menghantam lehernya lalu menempatkan kedua lututnya pada punggungnya. Maksudnya dia, dia naik atas uh, um, aswak, dia tindak, dia cekik macam tu lah. Tuan-tuan bayangkan macam tu lah. Okay. Kemudian dia bangkit. Dia agak-agak tak boleh bernafas dah. Mati dah dia bangkit. Dia bangkit dia nak keluar. Pergi keluar. Sebab apa? Dia keluar, ada kawan-kawan dia, Qais dan dua-tiga orang sahabat muslim yang lain. Masa dia bangun tu, uh, Azaz, sepupu dia ni, perempuan ni, tarik baju dia. Hei, han ha, nak pergi mana? Han nak tinggal aku dengan dia ni. Uh, Azaz takut. Maka kata Firuz tak payah takut lah. Dia dah mati dah. Okay. Uh. Maka, bini dia pun tweet lah. Hei, hei, oh mati dah. Okay, selamatlah. lah. Maka Firuz kata tak apa, tunggu ngusat. Aku nak keluar, bagi tahu kat kong kawan-kawan. Maka Firuz keluar dekat pintu istana, bagi tahu kawan-kawan. Kong Jom masuk sengak-sengak. Aku dah bunuh dah dia ni plan nak bunuh orang ramai tapi dia terkejut jaga tadi aku bunuh terus ya. Kau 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 apa masuk. Bila dia masuk tuan-tuan. Dalam ini cerita. Dia masuk, dia pun lapah tu Yasuat tu. Apa dia buat? Okey. Ha. Yeah. Mereka pun datang memotong leher, leher Aswat. Okey. Ha. Yeah. Tuan-tuan, bayangkan yang yang menguatkan pendapat Imam Ibnu Katsir mengatakan Aswat ini ada belajin sebab selepas dia pernah potong leher dia putih. Okay. Badan dia bergerak lagi. Badan dia masih bergerak nak bangkit. Meng menggambarkan aswad ni ada jin. Dia ada bila jin. Okey. Ha. Lepas tu bila badan dia bangkit, 4-5 orang sahabat yang lain ni pegang tangan dengan kaki dia. Kepala dia putih dah. Lepas tu bini dia, perempuan tadi ni Azaz ni ambil kepala dia pegang rambut dia, tarik, pegang kepala saja ni. Dan mulut dia bercakap. Mulut dia kepala saja tu bercakap. Oh, aswad. Tuan, ni bukan rekaan ni dalam bilah wanihaya. Ini kasih riwayat. Maknanya orang tu kalau kekuasaan kaw dia begitu hebat digeruni power tu dia ada belah jin rupanya. Bukan semualah aswat nilah. Baik. Kemudian uh, a pun pukul oh, katok sampai sengaplah tiba-tiba yang terakhir dengar suara itu mendengar kuat bunyi menyerik kuat dah. Oh macam itulah saya tak tahu bunyi macam mana kan. Oh tu saya reka lah tapi bunyi kuat mendengar. Bunyi begitu kuat sampai pengawal istana terjaga. Tunggu dia memeluru masuk ke bilik Aswad. Dia takut Aswad jadi apa-apa. Padahal Aswad dah mati dah. Yang bunyi kuat tadi tu bunyi suara jin dia. Mungkin jin tu nak keluar daripada tubuh kot. Okay. Bila pengawal masuk sampai ke pintu, terus Azaz ni perempuan, isteri ni bangkit cepat-cepat. Dia kata, eh, hey, jangan kacau, jangan kacau, jangan kacau. Pengawal kata, persepa tu puan? Persepa tu main suri? Macam tu kan? Maka Azaz kata, Nabi terima wahyu. Jangan kacau. <laughs> kan Aswad ni mengaku Nabi kan? Maka Azhar kata, eh ni kacau. Ni, Nabi terima wahyu. Oh, tak oh, wahyu kan. Okeylah, okeylah. Dia pun patah balik bilik dia. Ha, nampak. Maka dia pun kembalilah. Balut badan Naswak ni. Nak pilih empat buang ha. Maka dia pun duduk. Termenung pula dekat kati. Berbincang. Kita nak buat lagu mana ni? Lo ni kita dah kerat kepala dia putu ni. Kita nak habak apa usut kat para pengawal. Kalau kita kata dia nak, kalau kita kata dia ni mati keciman manis ke, mati jantung ke, takkan kepala putu ni. Eh. Apa kita nak habak ni? Kan para pengawal masih ingat virus ni baik kan? Baru ni geng aswak kan? Kita nak buat macam mana ni? Okey. Nah, mereka pun duduk bincang. Maka mereka semua sepakat. Duduk mesyuarat maka uh, Qais, Zawaih dan virus berbincang. Apa kita nak buat? Dengan mayat dia ni kan? Nak beritahu kat orang Yaman ni yang aswak dah mati Sebab tak tahu nak buat macam mana kan? Takut pengikut dia akan memerontak tapi orang Islam pun tak tahu buat macam mana ni maka dia berbincang dia berkata tak apalah subuh nanti kita azan kita kita laung azan kuat-kuat dan dengan azan itu sebagai signal kepada seluruh orang orang di Yaman yang masih Islam agar berani bangkit dan dapat signal bahawasanya aswad ini telah mati apa signal yang dia buat itu okey apa signal yang dia buat itu mereka bertunggu sampai subuh. Bila masuk waktu subuh, berdirilah salah seorang daripada mereka iaitu Qais. Qais bangkit. Kan dia bertiga orang. Qais, virus, uh, virus dengan uh, Ad-Dadawih Ad-Dadawih ya? ni. Qais bangkit. Maka okay, Qais azan subuh. Ha, okay. Azan subuh inilah sebagai signal. Kat mana signal dia? Dekat azan. Bila Qais bangkit azan subuh, dia dia laungkan tak azan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kan Ashhadu alla ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah disebut lepas tu disambung wa asyhadu anna abahlah kazzab Aku bersaksi bahawa Muhammad itu bersuruh Allah dan aku bersaksi bahawa asyanya abahlah abahlah tu siapa aswatlah kazzab penipu dia kata macam tu. Bila dia kata macam tu, seakan satu signal kepada orang Islam di Yaman yang masih lagi ada Islam dalam hati dia mengatakan, okey. Kalau sampai berani cakap macam ni bermaksud mesti asyuk tu dah mati. Ha ah, okey, mesti asyuk tu dah mati. Sebab sebelumnya Aswad itu melarang untuk sebut Muhammad Rasulullah. Dia suruh sebut nama dia. Aswad Rasulullah. Tapi bila pagi tu azan, Qais sebut. Aswad kazak Rasulullah Muhammad Rasulullah. Maka orang-orang Islam di Yaman telah tahu bahawasanya Okey, kalau macam ni Aswad telah pun mati. Okey. Maka bangkit orang Islam ramai-ramai yang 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 takut selama ni itu yang berpura-pura selama ni itu terus jadi berani pergi gempa di istana pakat bunuh habis pengikut-pengikut Aswad ni bermaja lela ni. Ha ligan hantam lari habis. Ha baru dapat tahu dengan gerakan-gerakan orang Islam yang sampai daripada Madinah itu pun membantu serangan itu menyebabkan akhirnya habis pakat lari ha, pengikut-pengikut Aswad dan dan tak dapat lari dia telah, telah dibunuh oleh oleh para sahabat dan orang-orang Islam di Yaman. Ya, maka berita berita gembira itu setengah pendapat bagi tahu cerita itu berlaku pada malam kewafatan Rasulullah. Ha nah, sebagaimana satu pendapat bagi tahu cerita itu berlaku pada malam kewafatan Rasulullah sebab Nabi dapat berita itu. Nabi dapat berita itu. bukan saya kata Imam Ibn Qasih sebut Okey, dalam rawayat bagitau nabi telah bagitau kepada para sahabat masa tu nabi dah sakit dah. Nabi bagitau qutila ansi al-Barih qatalahu rajulun mubarakun min ahli al-baitin mubarakin mubarakin. Bermaksud malam tadi al-Ansi telah dibunuh. Dia telah dibunuh oleh seorang lelaki yang diberkati dari keturunan yang diberkati juga. Okey, hadis ni duduk dalam uh, 211... dalam tarikh at-Tabari. Okey, uh, tapi satu pendapat yang mengatakan bukan zaman nabi. Uh, zaman Sayyidina Abu Bakar. Okey, uh, ada perbincangan dalam teknikal hadislah dalam bab tu tapi nak bagi tahu pada era itu okey maka Ansi telah dibunuh. Okey, uh. Sebab so, ada pendapat lain mengatakan waktu lain, selepas 4 bulan, okey. Ha. Uh. Tapi pendapat yang mengatakan dak Ansi mati malam, malam tu Ansi mati, esok Nabi wafat. Satu pendapat lagi mengatakan bukan, ini masa zaman Abu Bakar. Okey, uh, tak apalah yang yang penting Al-Aswad -Al Al-Ansi ni melakukan kerosakan yang sangat besar sehingga menyebabkan sampai akhirnya orang Islam terpaksa turun dan akhirnya orang Islam menang dalam pertempuran itu dan berjaya mengusir uh, mengusir uh, Aswad al-Ansi ni keluar uh, mati dan pengikut dia keluar Okay, Islam kembali bertakhta di Yaman namun uh, Syedina Abu Bakar menghadapi satu lagi krisis ini kita masih lagi bercakap dalam tahun sebelah hijrah. Nah. Ada lagi masalah lain. Itu masalah masalahnya nabi-nabi palsu ni bukan berada bukan sahaja berada di Yaman. Tetapi makata tak cekok ada nabi palsu. Pakak mengaku apa? Antaranya disebutkan dalam ni ialah disebutkan oleh Ibn Ishaq. Alhamdulillah. Orang-orang Arab telah pemurtad setelah wafatnya Nabi. Kecuali penduduk dua masjid iaitu Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Okey. Hmm. Okey, dan satu lagi kaum yang tak murtad ialah kaum Bani Saqif Okey, ha, baik. Sebab tu Nabi bagita dalam hadis kan Nabi berkata nanti anak cucu Bani Saqif bukan Saqif, sorry, Taif. Orang Taif, orang Taif. Okey, ha, baik. Maka uh, disebutkan dalam ni uh, siapa yang murtad itu? Kaum Asad dan Ghafatan murtad. Mereka dipimpin oleh Suhailah bin Qulaid al-Asadi, seorang dukun. Okey. Nah. Uh. Suku Kindah juga murtad di bawah pimpinan Al-Ash'as bin Qais Al-Kindi. Kaum Mazhij juga murtad di bawah pimpinan Al-Aswad bin Ka'ab Al-Ansi. Seorang dukun. Suku Rabi'ah juga murtad di bawah pimpinan Al-Ma'rur bin an Al numan Al-Munzir. Bani Hanifah. Bani Hanifah tetap dengan pendiriannya bersama Musaylamah Al-Khazab. Kemudian Bani Hanifah pula murtad dan ikut bersama Musaylamah Al-Khazab. Nabi palsu itu dia terkenal itu. Nah. Ha. Tapi Musailamah Al-Kazzab dia telah mengaku jadi nabi se sejak nabi duk ada lagi, sejak Rasulullah ada lagi dia mengaku dah. Okey, ha, berbeza dengan nabi-nabi palsu yang lain ni, lepas selepas nabi dah tak ada, baru pun mengaku. Musailamah dah mengaku awal lagi dan di di bawah Musailamah ada pengikut yang setia daripada Bani Hanifah. Baik. Kemudian Bani Sulaim juga murtad. Yang di bawah hanya ada yang di bawah murtad di bawah pimpinan Al-Fujjah ah, okey. Okay. Al-Fujjah, seorang Nabi palsu juga. Kemudian, Bani Tamim juga murtad. Ha. Di bawah pimpinan As-Sajjah, seorang, seorang Nabi palsu perempuan dan juga seorang dukun wanita. Okay. Jadi, bagaimana yang berlaku bila para special brand saya nak berbakan membagi report wahai amirul mukminin wahai khalifah bukan amirul mukminin wahai khalifatur rasulillah wahai khalifah rasulullah saya nak berbakan Amirul Mukminin itu gelaran itu bermula zaman Sayyidina Umar, baik. Bila special perang pakat balik cerita wahai oh, Abu Bakar ni, kau ni murtad ikut Nabi Palsu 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 ni, murtad, Nabi Pasu, apa kita nak buat? Maka ketika itulah Abu Bakar telah uh, merancang satu plot, merancang satu satu orang kata apa satu plan untuk menghantar pasukan untuk uh, Menggempur Uh, menggempor menggempur nabi-nabi uh, yang nabi-nabi palsu ini. Nabi-nabi yang lain itu dia kecil ya pengaruh dia. Tapi ada dua orang nabi palsu yang besar pengaruh dia iaitu Musailamah Al-Kazzab yang memimpin uh, Bani Hanifah dengan uh, seorang wanita tua nabi palsu uh, Al-Fujaah uh, seorang dukun perempuan yang juga mengaku jadi nabi. Dua ini sangat besar uh, depa punya pengaruh pasal pengikut depa ramai. Maka apa yang Saidina Abu Bakar buat? Siapa yang sana berbakat utuskan akan kita bicarakan esok pada 3 Ramadhan. Teruskan bersama siri Qulafat Rashidin insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.